Oh, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Kasim Murni binti Abdullah dan saya dari kelas 2 Iltizam. So, hari ini saya ingin menyampaikan satu resensi buku yang telah saya baca yang bertajuk Ketika Azazel Berputus Asa. So, buku ini sebenarnya ditulis oleh Hadi Fayad dan diterbitkan di IKIS Sejarah Trading pada 2017 dan mempunyai 300 muka surat. So, novel ini boleh dikira sebagai novel fiksyen yang direka cerita berpandukan Al-Quran dan Al-Sunnah. Novel ini menceritakan tentang suasana akhir zaman yang sedang berlaku dan sememangnya akan berlaku pada suatu hari nanti. Jadi, apa sebenarnya tentang novel ini? Okey, sebenarnya novel ini menceritakan tentang perjalanan seorang saintis etis yang bernama Profesor Fayad dalam mengharungi dunia akhir zaman. Bermula dengan kejadian yang telah beliau alami, iaitu kejadian kegagalan 11 bintang sejajar, di mana salah satu bintang yang bernama Sirius Star, iaitu bintang berkembar, telah menyimpang dari landasan orbit yang sepatutnya. Dan kalau diikutkan logik, perkara ini sangatlah menyimpang fakta sains dan fakta astronomi. Maka disebabkan itu, beliau selama ini yang tidak percayakan Tuhan, tiba-tiba berasa sangsi. Dan akhirnya beliau berjumpa dengan seorang syekh di Arab dan mendapat penjelasan segalanya mengenai ayat-ayat Al-Quran dan berkaitan dengan alam yang diciptakan oleh Allah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, akhirnya Dr. Fayad kembali kepada agama Islam. Cuma saya ada beberapa perkara yang perlu ditekankan berdasarkan novel ini. Yang pertama adalah tentang munafik. Ya, memang terdapat golongan munafik pada zaman ini. Bahkan dalam novel itu sendiri, munafik itu diimejkan sebagai ustaz. So, kita kena berhati-hatilah dengan golongan yang macam ni. Mungkin diri kita sendiri pun boleh jadi munafik. Allahu'alam. Yang kedua adalah tentang Raja Namrud. Apa sebenarnya kaitan Raja Namrud dengan novel ni? So, korang pernah dengar tak tentang Fir'aun yang dia mengaku dia Tuhan? Sebenarnya Raja Namrud adalah manusia pertama yang murtad, syirik dan mengaku dia Tuhan sebelum Fir'aun lagi. So, korang pernah dengar tak New World Order? Kalau nak dipendekkan cerita, New World Order ni merupakan teori konspirasi yang membuat hipotesis pemerintahan dunia. Totally semua konspirasi itu muncul secara rahsia. Sememangnya keinginan Raja Namrud ni untuk menguasai dunia dalam satu pemerintahan itulah yang dikenali sebagai New World Order kini. Dalam novel ni juga ada menceritakan tentang kisah lanjut mengenai Raja Namrud. Tapi yang pastinya keturunan Raja Namrud masih berterusan sehingga kini. Kalau korang nak tahu, patung Statue of Liberty dekat New York, Columbia Picture, Illuminati, Rothschild dan kartun-kartun Disney semua tu ada kaitan dengan Raja Namrud. So, perkara yang terakhir yang saya nak tekankan dalam novel ni adalah tentang Dajjal. So, ya, Dajjal ni memang akan muncul satu hari nanti dan Dajjal ni jugalah adalah fitnah yang terbesar dekat dunia ni. So, apa tu fitnah? Fitnahnya mengikut maksud makna katanya adalah tipu daya. Antara fitnah Dajjal yang paling hebat adalah peralihan hukum peredaran bumi dan pelan persediaan unit-unit tiruan oleh Dajjal. Antara pelan persediaan ini sebenarnya ada kaitan dengan penyediaan studio gergasi di Hollywood. Jadi, adakah iman kita cukup kuat untuk menghadapi ujian ini? Tepuk dada, tanya iman masing-masing. Sebab itu, kita disuruh untuk mengamalkan surah Al-Kahfi. At least 10 ayat pertama dan 10 ayat terakhir pun dah cukup. InsyaAllah kita terhindar daripada fitnah Dajjal. Dan banyakkanlah melihat kepada hadis-hadis futuristik. So, itu saja daripada saya. Kasim Murni. Sekian, terima kasih.
Yan ngeng son matek ajis mangisel. Hi everyone, beloved teachers and friends. Let me briefly introduce myself first. I am Pavitra Murali and I am from class 1 Usaha. Today I would like to present about my recent safe book which titled Alibaba and 40 Thieves. This is a folktale story. The author of the book is Maxwell Parrish. The translator was the famous Antoine Gallen, published by the 1001 Nights in 1909. The story is about a man named Alibaba, a poor woodcutter who discovers the secret of a thief, full of stolen goods and riches. The thieves learn of this and try to kill Alibaba, but Alibaba's faithful slave foils their plans. Alibaba's son marries her and keeps the secret of the treasure. What impresses me about this story is, to my knowledge, I know that Alibaba and 40 Thieves is a well-known story. However, I didn't know this is a worldwide famous story throughout the world in various languages. To my search, I happened to come across many interesting information. The story was published in many medias around the globe. There are various TV shows, telemovie, stage shows, musical dramas, theatrical films, movies, animations, books, novels, comics and video games. Well, the story teaches a very important moral value, that is, one should not be greedy person in their life. A person should never be greedy. In the book, every character that carried greediness felt guilty for what they did. At some point of time, with the popularity of the story, the moral value had reached all the audience in all age groups around the globe in various languages. I would like to thank my teacher for giving me this opportunity. Thank you. That's it from me. Bye.